Tunduklah dikunya. Bapak mandi. Lagi lah. Tuh. Lagi sejam kita ke pukul 7 mandi. Kuzum ye lo. Eh dia pun. Si. Papa. Nama saya kita dah. Kena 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 kena. Mandi. Rembo. Ada nama Rembo. Hahaha. Mau tak Rembo? Lagi-lagi tanya Rambo. Tu budak-budak nakal. Apa? Budak kampung. Tanya, tanya gangster kampung. Gangster. Gangster kampung tu. Apa yang busur-busur rumah? Busur-busur rumah. Alai. Ya dia purut lagi. Nak buat cicing lagi. Tanya gangster. Oh gangster. Nyip lagi. Lari ya. Angat budak Osia, budak Osia, budak Osia, budak Osia. Tu yang mandi sungai tu, membuat ramai mandi sungai. Nyonya ketua lah. Mike, nama ni Mike. Boboy. Hello Boboy. Umak kau. Garam. Garam. Garam mana ni? Garam mana? Okay. Joel, pusing-pusing kampung. Umak panjai. Nai. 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 Bagi dah. Gas. Gas. Hello gas, ya. Hello guys, ya. Mau, ni mau. Ni mau. Mau, why? Mau, ya. Apa apa? Mandi lah. Iya, iya, iya. Jangan lupa. Saya mandi jual ya, pengibun kuno anda, pengsan nama kita. Iya, iya, iya. Ya. Tidak lupa. Tidak mandi. Tidak mandi. Ya. Terus apa? Ayo mandi. Sudah lama main tak? Top nai ai ulu guys. Tebak main rakam. Ini buat guys. Buat rakam. Mandi je kita guys kau rakam. Rakam. Oh juga ya lagi kok. Dah wah dah wah. Baik baik. Nah udah ya. Oh my god. Dah kan jual lagi. Ya ada usaha mandi. Usaha mandi. Ye mandi. Indo lala mandi. Nya Indo lala mandi. Ada mandi lala. Dah lah dan tu. Ye. Ni lubuk ni.